Tanya mo ito, Beryang. Ano po kami? Pila, si Perlon yung ito. Auto! Gelak juga. Gelak lah ni. Gerak aja gerak. Kalau belakang ni boleh. Tak bunyi dia dia. Gelak gelak. Lari tak main. Aku pun tak buka tu dah. Oh ni sedap terbang ke Hughes? Sedap. Oh ni sedap. Oh ni sedap eh. Dia untuk nak buat balik. Oh. Oh lemah Mauricio. Aku ambil tu bila tu. Ni tak gugup-gugup nak buat eh. Macam tak tengok tu dia terih lagi tu. Aduh. Macam lari. Mau tengok dia tu tak mau ikut. Macam main. Apa lah? Mana boleh ya? Oh, bolo-bolo. Kalau web racing kau tu tak boleh, dia kena bumblok lah. Dia punya kopi ya. Ayak. Sifu. Ini wayar ni kan?